Assalamualaikum. Hai. Ni Hotel Almeros. Belakang dia Hotel Almas. And kita datang nak makan di restoran. Sofia di Bangkok. Restoran ni halal ya. Okay, Syah pergi awal tahun 2024 hari tu. Okay, and Syah cuba datang makan kat sini sebab banyak review dia. Tak silap Syah, owner hotel tadi dengan restoran ni sama tau. So tengok tu, it looks nice kan? Halal happiness tasty. Okay, so Syah adalah cuba makan kat sini 2-3 hidangan. I think it was like nasi and something. Tengah lapar sangat, Syah tak sempat nak ambil gambar. But inilah rupanya restoran ni ya. Makanan dia not up to my expectation lah. Tapi tempat dia memang nampak cantik. Memang upscale lah. And cara dia hidang makanan pun cantik. Cumanya service was a bit slow lah that day. Okay, so Syah akan kongsikan menu dia. Okay, you guys boleh have a look at the menu. Boleh tengok harga dia sekali. Nampak tu presentation memang cantik. Mungkin tekak you all boleh rasa sedap ke kan? Semua orang ada taster sendiri. Okay, itu saja perkongsian kali ni. Hope you guys enjoyed this video. Tengok-tengoklah dia punya menu ni. And jangan lupa like, share and subscribe channel Syah. Lepas ni insyaAllah Syah akan review tempat-tempat lain yang menarik. Di Bangkok, di Thailand, di Malaysia dan mana-mana yang Syah sempat berjalan lah. Okay, see you soon insyaAllah. Assalamualaikum. Bye.